Mesra, salam hibah, salam KNK hebat, salam kata-kata pada KNK. Bertemu kembali dalam subjek kesusastraan melalui komunikatif STM bersama saya Cipu Kuni. Dan pada hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita untuk semester 2 sastra dan pembangunan. Pada hari ini pembelajaran kita akan mengupas tentang bahagian B pembangunan masyarakat untuk tajuk perpaduan berdasarkan analisis terhadap novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Seperti biasa, sebelum kita menelusuri isi pembelajaran kita dengan lebih lanjut, ayo kita lihat dahulu konsep ataupun definisi perpaduan. Perpaduan merujuk kepada perihal berpadu, bergabung menjadi satu, sepakat, dan lain-lain. Antara elemen perpaduan yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dan Kuala Lumpur ialah perkongsian, bertolak ansur, persahabatan, hormat menghormati, taat, dan bekerja sama. Manakala antara aspek perpaduan yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur ialah ekonomi, budaya, perkawinan, pendidikan, dan juga politik. Untuk menjawab soalan perpaduan, pelajar perlu berpegang kepada formula elemen tambah hasil, yang mana pelajar perlu mengemukakan elemen perpaduan terlebih dahulu dan elemen ini akan dikaitkan dengan aspek perpaduan. Contohnya, elemen perpaduan ialah perkongsian perniagaan, manakala aspek perpaduan ialah ekonomi. Maka ayat fakta pelajar untuk perpaduan ialah perkongsian perniagaan dalam aspek ekonomi. Dan contoh peristiwa berdasarkan novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur untuk fakta ini ialah perkongsian perniagaan di antara Encik Muhammad dan yang berbangsa Melayu dan Datuk Tan yang berbangsa Cina yang telah berkongsi saham dalam syarikat firma serba dagang internasional, di mana Encik Muhammad memegang sejumlah 60% share equity saham dan Datuk Tan memegang sejumlah 40% share equity saham. Untuk analisis yang seterusnya, ayo kita teliti kupasan berikutnya. Itu dia tadi kupasan umum tentang aspek perpaduan seperti yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Sekarang mari pula kita lihat apakah aspek perpaduan yang mengkhusus terhadap aspek ekonomi seperti yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Jadi untuk makluman pelajar, isi pembelajaran kita selepas ini adalah mengkhusus kepada elemen perpaduan dalam aspek ekonomi seperti yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Demikianlah tadi kupasan tentang perpaduan seperti yang terdapat di dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Sebagai latihan pengukuhan, ayo kita lihat contoh soalan bagi perpaduan. Elemen pemantapan perpaduan penting antara kaum dalam konteks pembangunan masyarakat. Bincangkan elemen perpaduan yang terdapat dalam Saudagar Besar dari Kuala Lumpur 25 markah. Jadi, para pelajar, silakan menjawab soalan ini dan semoga para pelajar dapat menghasilkan jawapan yang cemerlang. Selamat menjawab. Seperti biasa, sebelum kita berpisah, ayo kita katakan azam kita pada KNK. Katakan E pada KNK, katakan E pada KNK, katakan E pada KNK. Semoga kita akan bertemu lagi di lain ruang dan waktu. Sekian, terima kasih. Bye-bye.